Assalamualaikum dan salam sejahtera MG Flash 10 Januari bersama saya Nur Ayuni Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Dato Sri Anwar Ibrahim berharap perhimpunan Agung AMNO PAU 2025 menyumbang kepada pengukuhan perpaduan nasional demi sebuah Malaysia yang madani. Perdana Menteri itu turut berharap persidangan tersebut akan berlangsung dengan tertib, penuh wacana yang bernas yang berpaksikan pada rakyat. Jelas beliau dalam landscape politik dan ekonomi yang kian mencabar, kekuatan sebenar tidak lahir daripada perbezaan yang terus dipicu. Sebaliknya, kekuatan datang daripada kesepaduan yang diperkukuh, kebijaksanaan yang diraihkan serta itizam bersama untuk mendahulukan kepentingan rakyat dan negara. Tegas beliau, Malaysia memerlukan politik yang matang berteraskan muafakat, saling menghormati dan keupayaan untuk bekerjasama. Ia demi kestabilan, kemakmuran kemakmuran serta masa depan yang lebih adil dan inklusif buat seluruh rakyat. PAU 2025 telah menyaksikan kira-kira 6,400 perwakilan AMNO dari 191 bahagian akan berkampung di WTC bermula hari ini hingga Sabtu. Perhimpunan itu akan membuka tirainya dengan perasmian serentak sayap AMNO di Dewan Merdeka WTC pada malam ini yang dijadualkan disempurnakan Timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hassan. tak mengapa saya hanya menjalankan tugas yang diamanahkan ini sehabis baik. Selebihnya hanya Allah SWT yang mampu menilainya. Itu jawapan yang pengerusi jawatan kuasa infrastruktur dan pertanian Selangor Datuk Izham Hashim selepas ramai yang memaki hamunya berhubung isu peternakan babi di negeri itu. Jelasnya kawasan Bukit Tagar yang dicadangkan kerajaan negeri untuk dibina pusat peternakan babi secara moden, berteknologi tinggi dan mesra alam merupakan kawasan pengumpulan sampah beliau berkata tidak ada mana-mana makhluk apatah lagi orang Melayu yang sanggup tinggal di kawasan itu sebab itu jelasnya tidak timbul isu Bukit Tagar adalah kawasan orang Melayu atau penempatan kaum-kaum lain dalam cadangan pembinaan pusat peternakan babi tersebut jelasnya perkara itu juga telah disembah malum kepada Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah dan baginda amat memahami perkara tersebut ujiannya lagi Sultan Selangor juga amat memahami menjadi keperluan untuk negeri itu menyediakan sumber makanan kepada bukan Islam memandangkan Selangor merupakan negeri berbilang kaum. Guru Besar SK Sebangki yang baru dilantik 5 Januari lalu Andy Roy Anak Junran dan isterinya Angelin Kibin seorang jururawat ditemui mati di bilik tidur rumahnya pagi ini. Jenazah pasangan itu ditemukan anak mereka dengan kecederaan serius pada tubuh di sebuah rumah di Taman Mutiara Jalan Brayun, Seri Aman, Sarawak. Mayat pasangan suami isteri itu ditemui anak mereka selepas menyedari bapanya berusia 45 tahun dan ibunya berusia 44 tahun yang bertugas di Hospital Seri Aman tidak keluar dari bilik. Menurut pesuruh jaya polis Sarawak, Datuk Mama Zainal Abdullah pihaknya menerima maklumat daripada orang awam berhubung penemuan mayat itu yang tidak sedarkan diri pada jam 6.55 pagi. Sesudah itu, sepasukan anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Seri Aman bersama pegawai perubatan dari Hospital suri aman segera dikejarkan ke lokasi sejurus menerima maklumat berikutan itu kes sedang disiasat mengikut Session 302 kanun kesesaan tambah beliau motif serta punca kejadian masih disiasat dan usaha mengumpul bukti serta keterangan saksi sedang giat dijalankan Dua beradik yang menjadi pengutip hutang alung ditahan bersama dua pistol dan selaras napang buatan sendiri serta dua pistol tiruan. Ketua Polis Kelantan Dato' Mama Yusof Mama berkata kesemua senjata itu digunakan untuk mengugut dan menakut-nakutkan mangsa sekitar Bacok. Beliau berkata tangkapan dibuat terhadap suspek berusia 34 dan 37 tahun yang bekerja sebagai tukang kimpal pada jam 5 petang semalam di Jelawat Bacu. Hasil sosiasat mendapati pistol tiruan dimiliki dua beradik itu dibuat sendiri dengan menjadikan YouTube sebagai rujukan manakala bahannya pula diberi secara melalui dalam talian. Serbuan dibuat di sebuah rumah di kampung Senin Jelawat turut menemui dua unit kelopak peluru, seunit si sarung pistol, 20 tujuh biji kaliber powder Ramsey. Jadi perkara ini kita uh, memandang amat serius uh, kerana uh, dari hasil syaitan awal senjata-senjata uh, ni digunakan untuk berkaitan dengan alam juga Ada ha, kerjanya ni gig kutip utang alam ha, gitu eh? setakat ni lebih kurang lima kurang awal lah empat lima kes uh, dia ambil upah untuk kutip utang bagi pihak alung uh, inilah uh, dia bawa benda-benda macam ni lah untuk menakut-nakutkan si piutang-piutang dengan alung di Kelantan Wartawan Malaysia Gazette Rafiq Aiman Rosid melaporkan aktiviti itu sudah dijalankan sejak Oktober tahun lalu dan dipercayai berjaya mengutip kira-kira RM200,000 ringgit hutang daripada mangsa. Suspek berusia 37 tahun memiliki 3 rekod lampau, manakala adiknya pula 2 rekod lampau dan ujian saringan mendapati mereka positif metafetamin. Kedua-dua suspek ditahan reman selama 4 hari bermula hari ini sehingga 17 Januari dan sesatan dijalankan mengikut Session 8 kurungan da Seksyen 36 Akta Senjata 1960. Seorang lelaki Muhammad Luqman Muhammad Aluddin Al yang dikenali sebagai Amira Martoza mengaku tidak bersalah atas pertuduhan berpakaian serta berkelakuan seperti wanita. Muhammad Luqman membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibuat di Mahkamah Tinggi Syariah Terengganu hari ini. Pertuduhan terhadap Muhammad Lukman dibacakan di hadapan Hakim Syari'i Hamidi Syafi'i. Dia yang bekerja sebagai jurujual di sebuah kedai permainan di pusat beli belah didakwa memakai pakaian dan berkelakuan menyerupai wanita di tempat kerjanya kira-kira jam 4 petang pada 12 Mei tahun lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 33 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Kurungan Takzir Terengganu 2001 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM1,000 atau penjara sehingga sehingga setahun atau kedua-duanya. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh dibebas dengan jaminan RM3,000 dengan dua penjamin dan menetapkan 10 Februari depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Tertuduh diwakili Peguam Siti Nur Adibah Pakurazi dari firma Guama Muhammad Syarafi Partners. Lelaki itu dilihat menunjukkan isyarat jari tengah kepada petugas media yang membuat liputan ketika keluar dari kamar mahkamah. Seorang wanita berdepan detik cemas apabila individu menyamar sebagai anggota polis mencabul dan memukul mangsa di dalam kenderaan dekat pasaraya di Medan Idaman, Gombak. Ketua Polis Daerah Wangsa Maju, Assistant Komisioner Mamala Zik Ismail berkata, pihaknya menerima laporan daripada mangsa berusia 22 tahun pada jam 12.42 tengah hari semalam. Katanya siasatan mendapati kejadian berlaku pada jam 5.15 pagi ketika mangsa sedang tidur di dalam kereta yang diparkir di lokasi kejadian. Suspek lelaki yang menyamar sebagai pihak polis telah membuka pintu kereta mangsa sebelum menutup mulut serta memegang bagian sulit wanita itu. Tambahnya mangsa yang dalam keadaan ketakutan telah menjerit meminta tolong menyebabkan suspek bertindak menumbuk mata kiri mangsa hingga sakit dan bengkak. Suspek kemudian telah melarikan diri dengan menaiki sebuah motosikal dari tempat kejadian dan kini usaha mengesan suspek sedang giat dilakukan. Berikutan itu katanya, kes telah disiasat di bawah Seksyen 323 Palang 354 Kanun Kesesaan. pemandu lori yang memandu hingga membahayakan kenderaan lain di kilometer 7.0 Jalan Perani Lok Heng di Kota Tinggi telah menyerahkan diri dan disaman hari ini. Ketua Polis Daerah Kota Tinggi, Superintendent Yusuf Ottoman berkata, lelaki tempatan berusia 26 tahun itu dikenakan saman di bawah kaedah 3-1 kaedah-kaedah lalu lintas Jalan 1959. Tambah beliau, lori jenis Sinotruk juga disita di bawah Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan ujian saringan kencing terhadap pemandu itu adalah negatif. Terdahulu katanya, bahagian sesatan dan penguatkuasaan trafik daerah kota tinggi telah mengesah rakaman video memaparkan sebuah lori dipandu secara berbahaya petang semalam. Pemandu lori itu dilihat memasuki laluan bertentangan hingga menyebabkan kenderaan dari arah bertentangan terpaksa mengelak. Sehubungan itu, Yusof menasihat menasihati orang ramai untuk memandu secara berhemah dan mematuhi undang-undang serta peraturan yang ditetapkan demi menjaga keselamatan di jalan raya. Dasar baru penggajian ekspatriat akan dikuatkuasakan pada 1 Jun ini. Dasar itu bagi mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja asing selain memberi keutamaan kepada bakat tempatan. Kementerian Dalam Negeri KDM menjelaskan dasar baru itu akan melibatkan penyelarasan gaji di samping memperkenalkan tempoh penggajian ekspatriat yang sebelum ini tidak mempunyai had yang khusus. Katanya pas penggajian kategori 1 dinaikkan daripada RM10,000 dan ke atas kepada RM20,000 dan ke atas dengan tempoh ditetapkan kepada 10 tahun. Bagi kategori 2 pula, gaji dinaikkan daripada RM5,000 hingga RM9,999 ringgit kepada rm ringgit hingga RM19,999 dengan tempoh ditetapkan kepada 10 tahun dengan pelan penggantian manakala kategori 3 dinaikkan daripada RM3,000 hingga RM4,999 kepada RM5,000 hingga RM9,999 dengan tempoh ditetapkan kepada 5 tahun dengan pelan penggantian. Semua ekspatriat yang memegang pas penggajian dibenarkan membawa tanggungan. Kadar baharu itu tidak termasuk sektor pembuatan dan manufacturing related service MRS yang ditetapkan pada RM7,000. RM0 hingga RM9999. Laporan tadi Mahiriam G Flash hari ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa. Hanya di platform media sosial Malaysia Gazette Facebook, TikTok, X, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.